Maka sebab tu saya bertanya kepada kawan-kawan yang kadang-kadang dia duk perli kita, engkau ni suka sangat buat isu. Kita tanya dia, yang saya seru manusia ni di mana bahayanya? Tolong bagi tahu di mana bahaya bila kita bagi tahu ke orang, jangan buat amalan ni sebab Nabi tak buat, buat amalan ni sebab Nabi buat. Di mana bahayanya? Jangan sebar benda ni kerana benda ni tak sahih. Sebar benda ni kerana benda ni sahih. Di mana bahayanya? Tak bahaya langsung. Bahkan lebih menyelamatkan amalan orang.